Uh, ini kali kedua dalam tempoh saya menjawat Menteri Dalam Negeri untuk ikut menyempurnakan majlis serah terima tugas. 23 Jun 2023, rakan kita yang berbahagia Tan Sri Akril, Bergundo dan Tan Sri mengambil alih. Dan hari ini Tan Sri pula gilirannya Bergundo dan Datuk Sri Khalid ambil alih dan tentunya saya berpeluang dalam tempoh tiga tahun ini ketika memimpin Kementerian Dalam Negeri melihat sendiri bagaimana pasukan polis ini khususnya kekal menjadi satu pasukan terulung sebagai agensi penguasa terbesar dalam negara yang hasilnya dinikmati oleh rakyat seluruhnya dalam bentuk merasai keamanan dan ketenteraman awam. Demikianlah peri pentingnya apa saja acara yang terkait dengan peralihan kepimpinan teraju utama pasukan polis berubah dalam tempoh 218 tahun tapi tak pernah satu berubah iaitu tugas hakiki menentukan dan memastikan keamanan dan ketenteraman awam untuk rakyat seluruhnya. Yang ini salut saya kepada pasukan polis diraja Malaysia. Berbeza dengan ucapan Tan Sri Razaluddin, kalau kongres parti itu kira macam ucapan dasar. Saya memilih seperti biasa untuk menyampaikan beberapa pesan saja. Yang pertama, saya mula jadual saya di sini dengan ikut uh, menyertai jamaah yang lain dalam solat Jumaat tadi. Uh, khotibnya Ustaz Zaki dan uh, bersama dengan pimpinan tertinggi pasukan polis. Kutubah hari ini bertajuk menyemai benih infak menuai keberkatan. Ya. Yeah. Menanam benih infak menuai keberkatan. Ada dua pengajaran utama. Nak infak, nak sedekah, pastikan bagi yang terbaik. Sebab nantinya datang ganjaran yang berlipat kali ganda. Perumpamaan satu benih ditanam, tumbuh tujuh cabang. Bagi setiap cabang tu ada seratus butir benih yang lain. Dan Sirazah, duduk sebelah saya tadi, ingat tadi. Ingat mana tak lena lah masa tadi. Saya ingat. Yang pertama. Ya. Pengajaran dia, dia bagi tahu kita yang kedua tadi adalah infak ni satu amalan yang mulia, sifat mahmudah. Dan dia mengaitkan bahawa kita ini di dunia ni sebagai hamba. Ibadur Rahman. Yang kedua kita ni khalifah Khalifatullah. Yang ketiga kerja kita ni memakmurkan wastakmarukum fiha. Tugas khalifah, tugas hamba dan tugas memakmurkan. Kemudian dia sebut bahawa dalam kesemua tugas itu dia pesan dengan kita bahawa kita ada tanggungjawab dan kita ada pertanggungjawaban. Responsibility dan kita ada accountability towards Allah Subhanahu Wa Taala. Dua pengajaran. Apa kaitan khutbah itu dengan majlis serah terima? Kita sekarang meletakkan tugas amanah kepada seorang yang sekarang akan menjadi ketua polis negara. Dia datang dengan tanggungjawab, dia datang dengan pertanggungjawaban. Ini sebenarnya satu amanah bukan anugerah satu bebanan bukan banggaan satu beban bukan kebanggaan satu amanah bukan anugerah anugerah ketua polis negara tak ada ini amanah begitulah yang DCP kita doa tadi begitulah dia ingatkan kita maksudnya ketika saya menyampaikan pesan ini saya juga berpesan kepada diri saya dan sahabat saya Datuk Fahmi. Menteri sekalipun bukan anugerah satu amanah. Bukan banggaan tapi bebanan. Satu tanggungjawab dan akan ada pertanggungjawaban. Seluruh anak buah ni akan menjadi tanggungjawab kita. Dan kita accountable tu. Semua sekali. Ya. Kalau yang itu, Dato' Sri Khalid, tersemat di hati separuh daripada tugas insya-Allah selesai. Hak tu dulu. Bebanan bukan banggaan, amanah bukan anugerah, tanggungjawab dengan pertanggungjawaban. Yang itu adalah pasak nombor satu. Ya. Saya Alhamdulillah bertuah baik semasa Tan Sri Akril atau masa Tansi Raza Tentu saya ada momen dalam dua tahun ini banyak yang saya belajar dengan Tansi Raza Satu ketika, Jemaah Menteri kata dua rakyat Malaysia di Guantanamo Bay mesti dibawa pulang. Itu arahan dia. Sebelum itu Tansi Ayub pergi. Lepas itu saya hantar Datuk Zul, saya usah bahagian bekala, keselamatan pergi. Lepas tu September 2023 baru saya pergi yang terseraza. Sebelum itu jumpa dulu dengan FBI. Jumpa dulu dengan CIA. Jumpa pula dengan Secretary of Defense. Jumpa pula dengan Ambassador Kem. Jumpa semua. Tugas besar adalah memujuk kedua-dua orang itu bersetuju. Kami pergi. Okay. dan itulah Momen yang saya rasai bahawa aku menteri. Tapi kalau dalam dalam bab-bab macam ini, kalau kita punya seorang ketua polis negara yang tahu tugas, cekap dalam menjalankan tanggungjawab, tahu bagaimana skrip untuk kita lafazkan, maknanya separuh tugas sebagai menteri itu rasa lega banyak. Dan Alhamdulillah, pada akhirnya, kedua-duanya itu berjaya kita bawa balik dan hari ini ianya dapat bersama dengan kita semua ni. Alhamdulillah. Yang tu saya salut Tan Sri Razak. Bukan mudah. Atau Ayub Tan Sri tahu buat dia di forte dia sebelum ini. Terrorism dan sebagainya. Dan US bab pertama keselamatan mereka adalah terrorism and financing terrorism. Atu saya faham sangat. Bab tu Datuk Azmi duk syarah kat saya bab itu. Terrorism, financing terrorism. Yes, macam mana nak yakinkan mereka? Ternyata pasukan polis kita ada modul de yang cukup meyakinkan. Sebab itu bila pasukan US datang ke pejabat saya untuk bertanya, kalau kami buat keputusan benarkan dipulangkan, apakah kamu ada keupayaan? Waktu itu pegawai cawangan khas yang saya panggil untuk berdepan dengan pasukan Amerika menjawab dengan yakin, terang dan fasih. Alhamdulillah. Yang ini menunjukkan bahawa dalam kes ini cawangan khas mereka punya satu kepakaran dan kelebihan yang mampu meyakinkan kuasa besar Amerika sekalipun kita boleh berdiri sama tinggi duduk sama rendah kalau dalam bab untuk menangani ancaman terorisme dan bagaimana melunakkan dan neutralize elemen ini supaya tidak lagi menjadi ancaman dalam negara. Ini kekuatan yang mesti kita sebut dan kita raikan. Saudara. Yang ini saya ada pengalaman sedikit dengan Tan Sri Razak. Satu ketika balai polis di Johor diserang. Perdana Menteri berada di luar negara masa itu. Nalipun bertanya saya, apakah ini suatu yang ada ada tanda-tanda elemen uh, keganasan dan sebagainya? Ya. Tuan Sri Razak satu watak yang tenang. Dia turun sendiri, awal lagi turun. Datuk Kuma tahu, awal lagi turun, Tuan Razak. Kemudian barulah subuh selepas kejadian itu, saya pula diterbangkan ke sana, 8 pagi untuk mendengar taklimat. Disitulah saya baru belajar satu Perkataan namanya Lone Wolf Ini bukannya satu Serangan yang membabitkan Satu gerombolan besar Tapi satu individu yang Terkesan ya, kerana uh, Kesan tertentu ya, Daripada uh, Penerimaan dia, pengambilan Daripada sumber maklumat yang pelbagai Sekali lagi insiden itu Dapat kita tangani Dengan tenang Ya, kita kembalikan semula keyakinan rakyat Dan negara luar Terhadap kita Ini juga saya belajar Dalam kemelut dan ancaman yang seperti itu Kata kunci yang kena ada Kepada kepimpinan pasukan Adalah ketenangan Hadapi isu itu dengan tenang Cari punca masalah Kemudian naratif Nak dikongsi pada luar itu Mestilah naratif yang boleh meyakinkan Dan kita berjaya tangani itu dengan baik Dan Alhamdulillah sokongan dan keyakinan masyarakat itu intact kepada kita. Itu momen yang kedua. Ya. Jadi banyak lagi kalau saya nak cerita pengalaman itu. Tapi kesimpulannya apa? Sebagai Menteri Dalam Negeri, kalau saya ditemani oleh seorang ketua polis yang begitu kompeten, ia sangat membantu dalam kepimpinan kita di Kementerian Dalam Negeri baik KSU baik timbalan keselamatan Datuk Halim atau bahagian keselamatan kami rasa bahawa ini satu pasukan yang sangat kompeten dan sesuailah dengan sejarah lamanya 218 tahun tapi ada satu kelebihan lain yang unik yang menjadi harapan saya Datuk Halim dan Raza ni kalau saya mesej 2.1 minit pagi, dia jawab 2.5 minit pagi. 4 minit dia. Dia jawab. Kalau saya mesej 3.3 petang, dia jawab 3.33 petang. Ha, macam dia, dia. Beza. Kalau saya mesej Datuk Jautin pukul 3 petang, dia jawab saya 11 malam. Datuk Jautin. Beza sikit. Ya, pasal dia balik kawasan dia lah. Dia balik dekat Ningau ke mana tu tu Jautin. Itu beza. Ah, dan Zira Zira. yang itu, Tok Khalid, macam lepas-lepas juga, dua men, dua, pukul dua petang, dua tiga minit tu jawab. Terus lah. Ha, tu kalau boleh terus dengan ni, ha, Tan Sri duk tunjuk ni kira lega lah. Pasal apa? Ha, biasanya kalau saya mesej tu, mesti main daripada Big Boss lah. Itu nah. ha, dulu. Jadi kita nak fit apa kat dia? Dulang apa kita nak bagi kat dia? Kalau lambat, umpamanya. Yang ini, saya fikir asas-asas yang akan memudahkan chemistry dari segi pekerja kita. Baik. Perkara yang ketiga saya nak kongsi. Ialah pasukan polis ini rukun kepada keberkesanan dia selain daripada tagline kita polis dan masyarakat berpisah tiada ya apa dia keyakinan rakyat dan masyarakat kepada kita. Hak tu kunci dia. Apa kayu kor dia? Kalau dia ditimpa musibah atau berlaku apa saja perkara yang terlintas di kepala dia mesti buat laporan polis dulu. Kalau yang itu kekal, alhamdulillah. Bukti hari ini purata aduan polis rakyat sebulan kepada polis seluruh negara sebulan puratanya 395 ribu aduan. 395 ribu aduan sebulan okay. dan di KDN pusat data kita kita dah analis 395 ribu ni kita dapati bahawa aduan paling banyak ialah terkait dengan 12.2 dan 15.1 akta dadah merbahaya paling banyak 12.2 dan 15.1 tapi 122 dan 151 ini adalah punca kepada datangnya aduan lain. Misalnya 151 akta dadah, siapa yang terbabit 151, punca dia itu akan membawa kepada 29 lagi aduan jenayah yang terkait dengan 151. Mencuri, menipu, merasuah segala macam, 29 yang lain. Kalau 122 dia terkait dengan 19 aduan lain. Bukan Saifuddin kata Data sebut begitu Sekali lagi Datuk Seri Khalid Dalam saya bercerita yang ini Apa harapan saya Teruskan yang Tansi Raza dah buat Artinya Strategi dan perancangan polis Mesti bersifat Data based policy Data driven policy You can never go wrong Polis adalah Lubuk segala data itu belum commercial crime, belum narkotik. Itu baru jabatan siasatan jenayah. Yang ini manfaatkan kekuatan analisa data yang ada kepada kita di kementerian. Sambil saya menghargai dan berkongsi pengalaman sepanjang berdamping dan bekerja bersama dengan Tansi Sri Raza, saya sedang menyampaikan pula wish list saya harapan bahawa kepimpinan baru Datuk Sri Khalid Selain daripada idea yang Datuk Sri nak lonjakkan, nak ketengahkan, ambil maklum juga, pertimbangkan. Ini wish list yang saya sedang berkongsi. Dan saya sedang kongsi di hadapan semua elit kepimpinan dalam pasukan polis. Ini saya kira forum yang terbaik sekali. Itu mesej saya yang ketiga. Okay. Petang-petang ni tak usah banyak-banyak, jangan berat-berat sangat. Okay bahasa ucapan bersembang itu ya. Saya fikir lebih menyengat membiarkan audien kita ingat. Ya. Saudara yang saya hormati sekalian, mesej yang keempat ini yang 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 paling penting. Dalam kepimpinan organisasi pada seorang saja tak ada sifat yang melengkapkan semua sekali, tak ada, tak mungkin. Sebab itu kita perlu kepimpinan yang saling menampung. Ya. Dalam dalam Quran dicerita kisah Talut dan Jalut. Ayat Bastatan fil Jismi. Dia Dia tentu fasih ayat ni. Syarat kepimpinan adalah dua. Yaitu sehat tubuh badan dan kekuatan intelektual. Antaranya. Kadang-kadang intelektualnya bagus, kederat pula tak mampu. Kalau kederat bagus, intelektual pula terhad, terbatas. Sebab itu kepimpinan ini tak mungkin pada satu tubuh itu lengkap semua ciri kepimpinan yang baik. Kurang pada kita belapang dada lah. Ada timbalan dan ada pengarah-pengarah kita yang boleh menjadi kekuatan menampung kekurangan kita. Kalau ini dapat kita amalkan. Dapat kita praktik. insya Allah. Saya di KDN. KSU adalah penasihat nombor satu. Tak mungkin semua saya tahu. Macam tadi mempengusikan mesyuarat RMK13 peringkat KDN. Dua jam kami berbincang untuk lima tahun ke depan. Termasuk pasukan polis. Semalam Tan Ayub hadir mewakili pasukan polis dalam mesyuarat tandakan pembangunan kementerian. Ada berapa belas, berapa puluh projek pembangunan polis, pembangunan physical uh, uh, fizikal, non-fizikal yang perlukan tumpuan kepimpinan KDN. Saya katakan bahawa tak mungkin kita seorang boleh lakukan semua itu. Kita perlukan dukungan dan sokongan yang lain. Cara dapatkan yang lain, mengkali cara dia sampai itu, sampai cara konstruktif. Kadang-kadang dia sampai cara kritikan. Dia kritik ke, dia tegur ke, dia puji ke, ambil isinya itu. Tengok yang itu. Kalau itu dapat kita wujudkan insya insyaAllah. Saya cuba untuk facilitate semua keadaan itu. Oleh itu di peringkat saya dan juga timbalan Dr. Syamsul Anwar Nasarah, kami akan berdamping dengan semua sekali. Saya belajar dengan Tansir Raza, saya juga berdamping dengan Tansi Ayu. Ya, Dato' Azmi banyak menemani saya termasuk beberapa lawatan luar negara misalnya. Ya, nasihat dan pandangan dia sangat berguna pada saya. Tapi kalau saya nak tahu tentang jenayah komersial dan sebagainya, Datuk Hasbullah akan menjadi orang yang boleh sati nasib pada saya. Sehingga petang semalam, saya rasa ada perkara lagi yang saya belum faham. Saya jemput Datuk Suhaili datang ke pejabat. Saya pergi ke Johor kerana saya rasa ada perkara yang saya perlu tahu. Datuk Kumar belum update saya. Nak tunggu dia datang KL payah. Saya pergi ke Johor cari dia. Kalau tak ke pejabat, hatta di restoran asam pedah tasik pun tak apalah di situ pun kita boleh bincang kalau tujuan nak dapatkan maklumat sama ya begitu juga kalau saya perlu berdamping dengan datuk fisol yang lebih banyak pakai jubah putih kepiah putih kalau berada di kedah luar masa pejabat tak apalah saya akan cari dia sebab ada beberapa perkara yang saya perlu tahu dengan segera tak perlu taklimat-taklimat formal kerana kita kena segera dapat satu perkara. Kepimpinan cara begini, direct access, tanpa tabir. Tanpa tabir antara kita ni, tak ada hijab. Kalau itu boleh kita buka kepimpinan ini, saya optimis. KDN dan pasukan polis ini, kita boleh jadi satu regu strategik yang mantap untuk mendepani dan menguruskan permasalahan rakyat. Sebagai contoh begitu. Ya. Sama lah. Datuk Yusof pun ada hari ini. Datuk Yusof di Kelantan. Bila kita buat mesyuarat jatuh kuasa keselamatan sempadan. Kita kata tutup semua jati haram. Ada 214. Dia tutup semua. Tak mudah. Ya, Tak mudah kita nak buat keputusan itu. Ya, Kalau kita kata uh, sisa luar negara datang dengan kontena dan segala macam. Satu hari Dato' Azmi buat operasi Zub berbilion nilai rampasan Kita dapatkan ya. Jadi saya tengok Dari sudut kompetensi Dari sudut kualiti Intelijen yang membawa Kepada operasi kita berkesan Saya tak ada sebab untuk ragu Terhadap keupayaan pasukan ini Kerja kita adalah melonjakkan lagi Ini intipati utama saya lahirkan keyakinan saya terhadap kompetensi pasukan saya hargai kepimpinan yang lepas. Saya tinggalkan pesan kepada pimpinan yang akan datang. Dan saya peringatkan seluruh elit pasukan polis. Tugas hakiki kita dipandu oleh dasar keselamatan negara, majlis keselamatan negara, keamanan dan ketenteraman awam. Datuk Khalid nanti akan sering hadir mesyuarat majlis keselamatan negara. Performance yang lepas-lepas yang ditunjuk Kepimpinan pimpinan polis. Articulation persiapan ya pandangan ke depan sebab majlis keselamatan negara ni tak ramai dia tujuh orang lapan orang saja dan dua jam tiga jam Fahmi tahu dia ikut mengkutai majlis keselamatan sesemua ada menteri keselamatan dalam negeri menteri pertahanan dan menteri komunikasi yang lain panglima angkatan tentera ketua sekretaris negara peguam negara ketua polis negara ketua setiausaha ini aja Ketua Siasa Negara. Dan tajuk-tajuk yang kita bincang, dia bukan mesyuarat berjadual pun. Ada saja isu segera dipanggil. Waktu itu kita tak mampu lagi nak bersiap mengikut jalur biasa, kepantasan biasa. Tak ada lagi. Segera equip diri kita dengan kepantasan untuk memberikan poin kita dari perspektif polis kepada majlis keselamatan. Banyak perkara yang sebenarnya pasukan ini perlu terus berada dalam keadaan siap siaga. Hadirin yang saya hormati sekalian, demikianlah ucapan saya yang mengandungi empat perkara ya, untuk uh, memenuhi uh, apa nama agenda setting kita dalam ucapan menteri sempena majlis serah terima. Sekali lagi, terima kasih Tan Sri dan juga Puan Sri. Uh, lama juga pun si tak hantar bekal lauk dengan apa ni kat rumah saya lah sekali ada siang yang hak bagi pun tak, balik tak bagi balik lagi nah terima kasih banyak <laughs> terima kasih betul dia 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 dia, dia, sempoi gitu je cowboy style kod dan dia lah kala lah. ha, itu sebab itu chemistry kami itu cukup baik alhamdulillah saya harapkan begitulah dengan untuk saya bukan nak pesan kata kena hantar lauk di rumah dah Aduh kan, bukan, bukan, bukan mesej tu. Bapak tu nak cerita chemistry dah. Tak kira dia tak, ah, kena hantar lauk lah, tak payah. Datin si Munirah tak gaduh. Tu. Saya Alhamdulillah. Datin saya ni kira orang Kelantan kira masak ni eh lah bab tu. Alah, bukan saja segak masak pun pandai. Ah, tu kena sebut juga ya, tu. Kira dah. <laughs> Terima kasih banyak sekali lagi. Tuan Si Ayub, Timbalan Ketua Polis, Pengarah-Pengarah. Mualah Datuk Azri semalam selamat bersara datang bertandang pada saya masih lagi bantu saya banyak mesej teguran dan pandangan tentang audit kewangan dan sebagainya saya salut uh, Datuk Suhaili terima kasih hampir satu jam dengan saya semalam bagi pandangan bukan saja forte jenayah tapi forte lain Datuk Gilbert sehingga semalam menemani saya dan tadi pagi ya Datuk Yusri yang pernah tekilan sebab saya lambung polis saya semua sebut KDA eh, KDNKA tak sebut trafik. Pada ketiga, Malaysia menjadi tuan rumah penganjuran acara besar, terima lawatan Presiden Xi, terima lawatan Premier Li Chiang. jadi tuan rumah ASEAN GCC Summit. dipuji puji KDNKA Datuk Mi Suzrin. Dia punya trafik perut tak puji. Jadi saya minta Datuk Yusri pengarah trafik memang terterhebatlah. terhebatlah. saya kena sebut semua. <laughs> Datuk Aziz dia tak pernah serik dengan saya sebab dia pengarah pengurusan tentunya banyak betul pendamping dengan saya saya terima, kasih banyak Aziz ya. Kita banyak lagi yang lain yang saya uh, ikhtiarkan untuk dekati belajar banyak masuk ketua-ketua polis negeri pengarah yang lain ya. Saya sangat hargai. Anda kena tahu mesej saya ini adalah sebagai menteri dalam negeri, saya ketua setiausaha dan timbalan saya kami sangat hargai kerjasama baik dengan pasukan polis yang mengujukkan keadaan yang kondusif dalam hubungan kerja kita. Insya-Allah mudah-mudahan majlis kita akan mendapat keberkatan juga daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Aku qouli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.